pernah numpak kuda nak? Iya pak. His, his. Iya pak numpak kuda. Iya pak. His, his, his. Numpak apa mamanya ambek papa? Heh? Nanti Upin Ipin, ini gak Upin Ipin. Di kanan kiri, tepuk tangan. Di kanan kiri, kanan kiri, di kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Cikgu dah sing satu, sing satu, sing satu. Cikgu ni kula sing satu ya apa? Ni ku bantal lelak bubuk. Hmm. Ada coklat macam ni. Dia ni pak lah. Enggak.